Ini dia ni rumah balak sah apa? This one mojito. Yeah. Okay. If I in America, you do a black neck kid. Oh. Why put black neck kid? Yeah. You cannot be seen. How you squeeze. Betul kan ada bawah tu pun. Kalau tak ada bawah tu, ada isi ada bawah tu. Army roll master. Thank you. Look at here.